Baba. ABC Motorcycle Brands. A. Aprilia. B. BMW. C. Cagiva. D. Ducati. E. Evoke. F. Fantic Motor. G. Gilera. Harley-Davidson. I. Indian. J. Jawa. Kawasaki. L. Lambretta. M. Moto Guzzi. Norden. Oh. Asa. P. Patch. Kenji. R. Royal Enfield. S. Suzuki. T. Triumph. U. Ural. V. Vespa. Werner. X. Singul. Y. Yamaha. Zundapp.